Nan aku lah. Aku tak hit dia. Cover me. Dia pit tu mati. The blue team has scored for the first time. Reloading. Cover me. Reloading. Kena mati dia. Tengah tu. Di kiri. Kiri kanan. Kiri dulu. Fall back. Eh, belakang tu. Wah, lawi. Drag duduk kat tempat kita dia. Drag tengah. Wah, 18 je kit. Mana? Tengah. Turun dulu kan? Oi, tengah tu. 25. Wah! Saya 23 tu. Aduh, ada je duduk stone ni backup. Ya tu. Dah ada dah. 7 minit. Aduh, aduh. Mati. Kau ada di rumah? Ada. Nanti Dina invite. Oh ya. Oh, ENG eh. Satu E eh. Sang kiri oh. Mantap. Dia datang bully. Alah tak mati tu. Oh mati ke. Dia tak nak mati gila tu. Mati tu. Dia sadu gila. Kebal tu. Kanan tu. Tu lu gila dok stone. Tak mahal hati gila dia 100 eh. Apa? 100. Macam mati. Hati dia. Satu dah macam mana. Oh sakit. Sakit. Oh. Oh kira tu kanan tu. Sampai 8 gih kiri kau. Anak pula aku tak hit dia. Cover me. Reloading. Kata fail dengan aku sana nak invite. Eh aku fail dengan apa kan. Oh 67 tu dek. Tak payah. Nanti aku download. Good night looking untuk bye. I'm gonna be thank you. I'm gonna be semoga dengan rezeki. Lucky, deck 16 tengah. Killed. Blue team is in the lead. Ada je duk tengah platform. Ada je. Mantap lah.
Kiri. Nak aku tengok ada. Target down. Expired. Half of the match is over and the blue team is in the lead. Woohoo! Dia pit tu mati. The blue team has scored for the first time. Reloading. Cover me. Reloading. Nama mati dah. Tengah tu. Di kiri. Kiri kanan. Kiri dulu. Fall back. Eh, belakang tu. Wah, lawi. Drag duduk kat tempat kita dia gila. Drag tengah. Wah, 18 je kit ni. Mana? Tengah. Turun dulu kan? Eh, tengah tu. 25. Wah! Saya 23 tuan. Aduh! Ada je duduk stone ni backup. Ya tu. Dah ada dah. 7 minit. Aduh. Mati. Kau ada di rumah? Ada. Nanti Dina invite. Oh ya. Oh, ENG eh. Satu E eh. Swing kiri lah. Clear! Mantap. Dia tetap bully. Reloading! Dia push out lah.